she will be with us for as long as dia boleh berada dalam Gegar Vaganza lah. Perlukan lebih masa untuk convince is macam Liza Aziz. Untuk show ni kekal menjadi program nombor 1 di Malaysia. Efek bas. Nampak tak? Dia ada rambut. Saya tak ada rambut. Baru balik buat umrah Alhamdulillah. Bersendirian tau, solo jangan main. Game, nak tanya sikit, GV kembali, semua orang of course menanti-nantikan. Soalan pertama saya, lagi sebanyak kali ni kan, apa cerita pasal league itu tu? Ramai yang kata macam, league ni macam main ni, gambar gempak punya page semua kan? Tapi itulah, I think masa tu ada a bit of masa league punya situation tu, not too sure what really happened because I pun tak ada masa tu. Tapi I tahu lepas tu memang banyak orang start to message DM cakap, is this the barisan contestants and all that. Tapi lah macam sebelum ni pun Gegar Vaganza macam banyak spekulasi peserta siapa yang masuk and all that. Tapi I think it's part of memang GV punya hype. Banyak orang memang nak tahu. So orang memperkatakan tentang barisan peserta and all that. Tapi yang penting kita tak pasti dari mana league tu berlaku. Tapi we are finding out. Tapi I think benda tu sekarang ni tak penting lah. Sebab yang penting sekarang ni semua peserta ada. And we are happy to announce Gegar Vaganza musim ke-11 is back. Yang paling penting bukan tu saja. Yang paling penting, nampak macam balik ke akar. Back to root. Peserta-peserta nampak gayanya semuanya memang betul-betul legenda-legenda orang-orang lama tak muncul. Macam mana berjaya tu? Sebab orang kata macam dah habis artis-artis kat Malaysia kan sebab ada musim ke-11. Macam mana berjaya lagi dapatkan yang orang tak sangka sebenarnya? Sebab tu bila kita buat All Stars, orang ingat that is the end of Gegar Vaganza already. Tapi sebenarnya tak. Because I think kalau you tengok, Alhamdulillah macam even daripada segi sponsor and all that, kita masih mengekalkan. In fact tahun ni tambah lagi satu sponsor untuk bersama dengan kita tahun ni. Tu menunjukkan yang this brand masih kekal relevan. Kita tahu daripada tahun lepas we had a good season 10 dekat Axiata kan, a very big punya finale and all that. So I think from there kita tahu yang Gegar Vaganza punya branding is still very strong. Penonton masih mahukan Gegar Vaganza seperti apa yang Bos Susu cakap. It's like the festival of the year yang ditunggu oleh semua orang. So kita of course kita memang ada barisan artis. In fact kalau kita nak buat tahun depan pun memang ada dah yang menunggu. Cuma kita tak boleh nak masukkan semua orang dalam satu tahun kan. So kita space out. Proses memujuk tu is teamwork, everybody help out. That's why I mention ada even some of the contestants, previous contestants pun datang and tolong pujuk juga artis-artis ni untuk masuk. Siapa kiranya yang susah sikit tahun ni nak bawa masuk tu? Tahun ni I think yang kita perlukan lebih masa untuk convince is macam Liza Aziz, itu semua yang memang legends. But of course because they're also very busy kan. So when kita nak buat Gegar Vaganza ni, we have to because kadang-kadang mungkin ada orang yang tak familiar sangat format. Because dia orang tak pernah jadi peserta. Mungkin dia orang tahu program tu macam mana tapi tak tahu yang di belakang tabir tu macam mana. So it's very important untuk kita fahamkan kepada mereka ni macam mana perjalanan Gegar Vaganza dari minggu ke minggu. So it's not actually easy kan? It's not that easy but you can also feature you punya music. You punya talent and your because diorang semua ada very big fans. So I think that's what we hope for lah. Dan tahun ni dapat pula 3 peserta daripada Indonesia. Yes. Dah lama juga tak ada peserta dari luar negara sebenarnya. So memang dalam perancangan ke macam mana untuk yang peserta Indonesia ni? Kita memang every year kita try to get Indonesian contestant. Tapi itulah macam Alhamdulillah I think sebab bila diorang tengok Gegar Vaganza punya finale last year, masa tu kan kita ada bawa some big names from Indonesia macam I think Bulan Jamila ada, Aman Maulana ada. So I think bila dia tengok all these big names, dia orang macam okay, this brand is something else because nama-nama besar pun turut serta datang. So itu menyebabkan lebih senang untuk kita convince dia orang datang lah. Macam Ika Christie, she's a legend in Indonesia. Lagu dia memang lagu karaoke. So kita pun selalu dengar. So I think it's a good time for other countries to come in and participate. Okay, ada perubahan apa-apa dari segi konsep tak lagi? Ni dah musim ke-11, kira-kira dah 10 tahun dah lepas dah musim ke-11. Ada ke something different ataupun masih sama juga cara penjurian, cara persembahan semua? I think penjurian akan sama, yang berbeza selalunya daripada segi peserta lah. I think daripada segi susunan lagu and all that masih lagi mengekalkan Tok Ram sebagai MD. I think sebab Tok Ram pun faham macam mana kita nak jalankan program ni from the behind the stage and behind the scene and all that. So I think it's
daripada segi kelainan tu memang banyaklah orang akan tanya kenapa tak ada kelainan, mungkin bawa benda baru and all that. Tapi Gegar Vaganza macam dia punya kelainan dan majlis tu selalunya terjadi bila show tu berlangsung. Dia bukan benda yang kita boleh rancang sangat. So we wait and see. Harap-harap adalah some things yang berlaku secara organik lah. Tapi cuma pemakahan semua masih 100% juri, tak ada perubahan besar-besar, tak adalah. Tak ada. Kalau ada pun benda-benda yang kecil-kecil untuk memeriahkan majlis, memeriahkan program. Satu pasti, pengacara Nabil dan Jihan. Ramai dah sangka lah semua dah ada mesti kembalinya. Tapi orang tanya, Jihan, bukan mengandung ke, bukan pregnant ke sekarang ni? So macam mana tu? Okay, Jihan she will be with us for as long as dia boleh berada dalam Gegar Vaganza lah. Jangan. Sebab kita pun tak tahu kan, ini semua kerja Tuhan, kita tak tahu bila dia due date dia and all that. Masalahnya ada yang dah kira tau. Okay, pengiraan tu okay tapi kita tengok dulu nanti macam mana. Sebab that's why I said kita pun tak tahu berapa lama Jihan boleh berada dengan kita dalam Gegar Vaganza. Tapi bila tiba waktunya tu, of course kita ada plan-plan kita lah. Of course, I kena tanya. Dah ada ke? Sebab bila orang kira memang dia kata paling kurang pun busu-busu pun 3-4 episod mesti tak ada. 3-4 episod tak ada ke 3-4 episod ada? Kiraan tu. Itulah macam tu lah, lebih kurang. So macam mana? Dah ada ke orang standby tu? Untuk nama-nama yang akan mengganti Jihan memang ada. Of course kita ada names yang kita dah put on standby. Tapi those names akan kita announce bila tiba masanya lah. So I think fokus dia sekarang memang untuk Jihan, because Jihan is our host for the year. Tapi kalau terjadi dia nak kena bersalin and all that, kita akan gantikan dia. Dan orang yang menggantikan tu memang kita dah ada dalam planning kita lah. Bro cuba. Ada tak mungkin dalam senarai nama tu Rina dan juga Kak Kepong? Bro cuba. Nama tu mungkin ada mungkin ada nama tu yang dicadangkan, nama yang dalam list kita lah. So we'll see. Kita tengok. Sebab kalau tanya betul-betul, siapa tak nak jawabnya, confirm tak bagi tahu. Tak boleh tahu lah, itu surprise. Okay, last info tahun ni. Tadi mungkin terlepas pandang sikit, tak ada pengumuman pasal lokasi di mana GV tahun ni akan berlangsung. Tarikh semua dah ada. Mungkin ataupun saya terlepas, tapi saya rasa macam tak sebut tadi. Tahun ni kita akan kembali ke MBSA lah, because tu memang venue kita untuk Gegar Vaganza. Is the best venue lah, dengan dia punya location, dia punya hall and all that. So dan tiket macam biasalah, kalau sama ada fan club ataupun tiket kena dekat Astro Gempa dan mana semua tu. Betul. Biasa. Yes. Okay, sikit harapan tu you untuk tahun ni. Dah lebih 1 dekad dah ni. Kan? Dah 11 dah, yang ke-11. Okay, harapan untuk GV pada kali ini dengan kembalinya, macam saya sini nampak memang dah kembali back to root. Kembali nak menaikkan balik artis lama untuk kembali menyengat. So you punya sendiri harapan sikit. Harapan saya untuk Gegar Vaganza tahun ni sama dengan tahun sebelum-sebelum ni. Of course kita rancang untuk for us to have the best season year on year. Kita memang tak nak kita tak nak terlalu mengatakan yang kita nak this season best semua tu. Of course kita memang harapkan yang itu, tapi at the same time kita harapkan yang semuanya berjalan lancar daripada segi production, dari segi contestants themselves, because I hope everybody will stay healthy, because memang bukan senang untuk diorang kekal sihat, because I think from previous seasons kita tahu ramai yang sakit and all that masa show berlangsung, they cannot give their best. So I think my hope is that everybody will stay healthy, and then juri-juri juga, and of course untuk show ni kekal menjadi program nombor 1 di Malaysia. Yes. InsyaAllah tu tak susah sangat yang tu. Again, thank you so much. Tak sabar nak menunggu 24 hari bulan. Yes. Dan nanti ada kejutan. Sebab memang ada kejutan, confirm. Tu pengacara tu antaranya kan. Okay, thank you so much. Thank you.